Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Dr. Said Ayub. Saya Mustafa Al-Gudri. Diabetes ataupun kencing manis adalah satu penyakit yang semakin membimbangkan rakyat Malaysia kerana semakin ramai rakyat Malaysia yang terbabit ataupun mengidap kencing manis dari hari ke hari. So, kita faham kencing manis itu mempunyai banyak komplikasi. Dan kita tahu juga sebenarnya kencing manis ini adalah satu penyakit yang disebabkan oleh gaya hidup yang tidak sihat. Dan sudah tentu ubat yang anda makan itu tidak dapat mengubah gaya hidup anda. Tetapi dia cuma dapat membantu untuk mengawal gula. So, apa yang anda perlu ubah sebenarnya ialah gaya hidup. So, gaya hidup itu termasuklah mengurangkan berat badan anda, terutamanya kalau anda obes, untuk bersenam secara istiqomah, kawal pemakanan, tidur yang cukup, elakkan stres dan mungkin dapatkan sokongan daripada fitonutrisi yang memberi kesan anti keradangan yang juga boleh membantu anda untuk mencapai tahap kawalan gula yang lebih baik. Dan mana tahu seandainya anda istiqomah lakukan perkara tersebut, anda mungkin satu hari nanti bebas daripada diabetes. Selamat bebaskan diri anda daripada diabetes. Mari kita sama-sama hidup bahagia tanpa diabetes. SKB, careful.